Hai, assalamualaikum guys. Okay, hari ni aku tak nak buat resepi yang susah-susah. Aku nak buat resepi senang je. Aku nak buat kuitiau goreng. And macam biasa, dia punya bahan-bahan korang boleh tengok dekat description. So aku pun tak nak cakap banyak. So jom kita terus start. Okay, first kali macam biasa, kita kena tumis cili bo ni hingga dia pecah minyak. So ini kesukatan korang nak banyak mana, nak pedas mana, and kuitiau korang banyak mana. And then ni aku lupa nak rekod. Pas dah pecah minyak, aku masukkan sotong, udang, fish cake dan fish ball yang aku dah siap potong. And then aku taruh air sedikit supaya dia nampak macam basah-basah lah. And then aku kacau-kacau sekejap bagi dia sebati. Pas dah rasa sebati tu, kita biarkan sekejap bagi sotong dan udang tu masak lah. And then bila dah masak, dah sedikit masak, kita bolehlah taruh kicap. Ni aku gunakan kicap manis. And then lepas kita taruh kicap, kita gaul-gaul sekejap. Lepas tu kita bolehlah terus letak sedikit sos. Okey, lepas kita letak sedikit sos ni, kita boleh taruhkan sos tiram sikit. Ini aku nak buat kuitiau yang agak basah-basah sikit je, bukannya kering sangat dan bukannya bukan basah sangat pun. Kan nanti kalau basah sangat jadi cak kuitiau pula kan. Okey, lepas tu kita boleh taruh carrot. Carrot ni ikutlah, kalau korang tak nak pun tak apa. So carrot ni agak susah sikit nak masak, so letak awal sikit. And then agak kira dah lembut, bolehlah kita pecah telur. Lepas tu kita gaul-gaul macam ni sampai dia dah okey semua. Dah hancur, and then kita bolehlah letak kuitiau. Kuitiau ni jangan lupa dibasuh dulu, dibilas dulu. And then dituskan airnya, baru kita boleh masak lah. And then kita kacau-kacau bagi dia sebati. Lepas tu ini kita boleh perasakan dengan garam sikit, dengan Ajinomoto sikit, secukup rasa lah. Okay, ni kalau korang nak basah sikit, korang boleh tambah air. Kalau rasa dah okey, ada. Lepas tu dan agak semuanya dah okey, dah sedap, kita bolehlah letak daun kucai sekejap. Kita kacau-kacau-kacau bagi daun kucai tu masak sekejap. And then last kali kita boleh taruh toge. Toge ni kita nak masak sekejap je sebab saya tak suka yang jenis lembut sangat tu, kena keras-keras sikit. So kita taruh sekejap and then kita terus matikan api. Ha, bila semua dah siap, kita bolehlah hidang. Bagi family makan, bagi anak-anak makan, bagi suami makan, bagi isteri makan. So, senang kan? Ha, selamat mencuba!